Gas, gas. Macam mana kau boleh bergaduh dengan jiran-jiran kita ni? Maklah. Kan Gas dah cakap dengan Mak, jangan kasi Leha keluar. Dia tak sedap badan. Tengoklah apa jadi. Sayang, Mak dah cakap jangan pergi. Tapi saya pergi juga sebab tekak saya rasa... Ikutkanlah sangat tekak awak tu. Saya dah cakap dengan awak. Saya pergi cari makanan untuk buka. Awak suka sangat keluar pergi rumah sana. Saya tak fahamlah kenapa. Tapi saya tak apa-apa. Kaki saya terselio sikit je. Alah, jauh dari perut. Tapi kenapa pula kepala kau berasap-rasap? Ikutkan sangat panah baran kau tu. Mak, kalau orang lain saya tak kisahlah, Mak. Ini Wak Tarjo. Baik anak dia, baik cucu dia. Pantanglah saya, Mak. Orang tak tahulah. Nak marahkan Helmi ke nak marahkan bapak? Ya. Kenapa aku pula? Tadi beraya-aya je nak bela aku dengan Helmi. Bapak pun satu. Turutkan sangat apa si Helmi nak. Helmi nak tu bapak dapatkan. Helmi nak ni bapak dapatkan. Kalau tak ada pelita tu tadi, tak ada benda ni semua jadi tau. Engkau ni kan, macam marahkan nyamuk, kelambu yang kau nak bakar. Ayah cakap apa, Nyai? Siapa marah nyamuk? Entah. Ayah itulah marah nyamuk rumah sebelah. Macam mana ayah nak kasih Helmi tinggal kat sini dengan Yayi dengan Nyai? Hah? Makin lama, makin benda bukan-bukan Helmi belajar tau. Ni, nasib baik tak ada apa-apa jadi kat makcik tu tau. Kalau ada apa-apa terjadi, macam mana? Bukan Helmi ayah. Omar tu. Dia nak ajak Helmi main. Menjawab. Menjawab. Sekarang ni Helmi nak dengan cakap ayah ke nak dengan cakap kawan? Hah? Ini mana tahu Sonia? Ur leh kerana pasangan mana dia? Nama payah rumah tangga mana payah rumah nalla payah Sonia? Pani bercerita kerana karya tempat tu lah. Hei Umar, anda cikgu Ghazal ada pandai dipulat atau cerita kau orang tahu tak? Tahu atau? Ini dia aduh, orang mama awak iranda, nana cikgu Ghazali mana dia kau patut pun. Awak unna orang leh edikila. Awak edikila seri, anak patut sedutur pon itu payah mana? Iwa mati sedutur pon, nana marah lah nana dulu ma. Dey, ni boleh pergi. Boleh pergi kan, leh? Umar, Umar, hey, saya nak pesi mudik leh. Yaitu kapan boleh pergi? Boleh. Aku teringji itu sih leh. Ya sih dah. Ida pada ida itu perasaan orang dah ni ide itu suluh dia. Boleh. Aku teringji itu sih leh. Rumput terbaca. Ha. Ha. Ini tin ah. Wah, sudah simpan kasih lu. Oh. Okey. Satu tin cukup. Cukuplah. Ini tin mau buat rebus ketupat. Ha, untuk anak beranak saja. Bukan nak buat kerja kahwin. Liam tak Liam ah. Tinggal satu minggu lagi saja sudah mau raya. Oh iyalah. Ha, pejam celik, pejam celik. Tahu-tahu sudah hari raya. Jangan lupa ya, hari raya datang saya ke rumah. Oh, ini tahu, wah talas ini lah. Wah mau balik kampung ah, tengok anak. Oh, anak. Oh, itu anak jantan. Sudah lama saya tak nampak dia. Ada baik kah? Oh, baik, baik. Itu pasal dia suruh wah pergi rumah dia. Wah ingat lah, ini kedai wah mau tutup satu minggu lah. So lama tak jumpa, banyak rindu lah. Oh iyalah, anak sendiri kan. Ha, darah daging sendiri, ha, macam mana pun mesti rindu. Ha, mari, mari. Ha, terima kasih. Mari sini. Okey. Ma! Ni ha, dah lalang nak bagi baju raya awak ni.
Siap pun baju raya kita. Iyalah, tak nak cuba dulu ke? Mana tahu ketat sana, ketat sini ke? Tak payah, Muna. Tiap-tiap tahun awak yang buat baju raya kita. Mana pernah ketat sana, ketat sini? Elok je kita pakai, sedap je. Iyalah tu. Ni seorang-seorang tajuk mana? Dia dah keluar dah, pergi beli tin. Iyalah nak masak ketupat kan? Kita pun cari tin juga ni. Kita ni, Muna. Kalau Tarjo tu tak buat hal, boleh kita masak ke untuk awak. Tapi itulah. Tak payahlah susah-susah. Ni, sebenarnya nak tanya. Semalam saya dengar dekat surau ada budak-budak bergaduh. Ya ke? Kita pun dengar macam tu juga, Muna. Itulah masalahnya Ghazali. Apa benda pun dia salahkan laki kita, anak kita. Maunya tak bergaduh. Itu yang bergaduh tu. Itulah. Saya tebalkan muka je ni, Kismah. Bagi pihak anak minta maaf banyak-banyak, Kismah. Muna, awak tak salah. Bukan salah awak. Ghazali tu dah besar pun, dah cukup akal. Dah boleh fikir dah. Patut dia sendiri yang datang minta maaf dengan suami kita, dengan anak kita. Dahlah. Laki kita dah balik dah. Kita balik dulu tau. Terima kasih. Yalah. Ambil baju, Pak. Enak kandikittu vandiruchu. Ayyo, indha cycle vechikittu. Ya, adha potu adichikittu irukkeenga. Indha pedal kandikittu vandiruchu. Pedal kandiruchu? இந்த சைக்கிள் தான் பழசாச்சுல. பேசாம புதுசா ஒன்னு வாங்கிரோமா? டேய். திரும்பி அதல மாட்டினா சரியாயிர போகுது. இதுக்கு புது சைக்கிள் வாங்குவாங்களா? எனக்கு என்ன தெரியும்? இதுல தான் வியாபாரத்துக்கு போறீங்க. புதுசா ஒன்னு வாங்குனா உங்களுக்கு சுலபமா இருக்கும்னு நினைச்சேன். ஒரு சின்ன பிரச்சனை இல்ல. மாட்டினா சரியாயிரும் திரும்ப. வா தர்ஜுனால இது சரி பண்ணி கொடுக்க முடியுமா? ஆ. செகண்ட் ஹேண்ட்ல பெடல் கேட்கலாம். அது கொஞ்சம் விலை கம்மியா இருக்கும்ல. எப்படி வியாபாரத்துக்கு போறது? டூரோல பெடல் இல்லனா ரெண்டு மூணு நாளைக்கு அவர்கிட்ட சைக்கிள் சேவைக்கு எடுத்துறேன். வாத்தார்ஜோ கிட்ட போய் உதவி கேட்க உங்களுக்கு சங்கடமா இல்ல? எனக்கு எதுக்கு சங்கடம்? எனக்கு அவருக்கு என்ன பிரச்சனை? அவர் பையனுக்கும் எனக்கு என்ன ஆகாது. மத்தபடி உதவி கேட்கறதுல எனக்கு ஒதுவும் இல்ல. சரி, ஓமாருங்க. இன்னைக்கு அவனை போப்பியா செய்ய சொல்றியா? நீங்க தான் அவனுக்கு முதலே கொடுக்க மாட்டேன்னு சொல்லிட்டீங்கல்ல. அப்புறம் எப்படி அவன் போய் ஜாமா வாங்குவான்? டேய், ஒரு வியாபாரத்துல லாபம் வந்தா அதோட முதல்ல அதுல இருந்தா எடுக்கணும். அதுதான் உலக வழக்கம். இங்க தலைகீழியா இருக்கு. உன் பையன் லாபத்தோட சேர்த்து எல்லாத்தையும் தூக்கி ஒண்டியில போட்டுறான். எங்க இருந்து முதல் வரும்? அப்புறம் என் கிட்ட கேக்குறது நான் தான் இழுச்சவன்ல. என் பையன் கரெக்டா தான் இருக்கான். இந்த வீட்டுல எதுதான் சரியா இருக்கு? Kurang ni tak takut ke? Nanti sakitlah. Alah, takkan main ni betul-betul sakit? Nanti betul-betul sakit, siapa yang susah? Mak bapa kau orang susah kan? Alah, nak maklah kau ni. Kau, sekali aku bilang bapa kau. Kalau kau berani, kau bilanglah. Nanti kau tahu apa aku buat kau nanti. Alah, banyak cakaplah dia ni. Kita tangkap je lah dia. Kejar. Lari mana? Sudahlah. Tangkap. Sudahlah. Aku ada kerja. Wah, ada kerja. Bubuh macam pakcik-pakcik. Daripada cari penyakit, baik aku cari duit. Belagaklah dia tu. Tu lah. Apa lah? Lala, jom lah. Pak!
Ah, Badin. Pak, nah, nak saya tolong? Ah, bolehlah. Ini kalau hujan nanti basikal semua karat. Betul, betul. Ini saya, saya angkat. Wah, sekejap. Pak. Ah. Padahal second hand ada kau. Untuk basikal kau? Itulah, satu bulan kurang. Buat apa nak beli second hand? Kau beli baru. Pakai second hand punya. Nanti sekejap aja rosak lagi. Saya tahu lah, Wak. Tapi ini musim hujan kan. Perniaga pun sudah kurang. Lepas raya saya beli baru. Sekarang ni ada kah tak ada? Kalau sekarang tak ada. Ada kah? Wak. Ah. Kalau saya pinjam bawa punya basikal untuk satu minggu, bolehkah? Pinjam? Madin, kau meniaga pakai basikal. Betul. Aku meniaga sewakan basikal. Betul. Kan? Ha. Apa ni pinjam-pinjam? Kau sewalah. Maksud saya, sewalah. Wah, tapi kita kan jiran satu kampung. Ha? Boleh bagi diskaun kah? Diskaun? Amboi. Madin, kau meniaga, aku meniaga. Kan? Ha? Madin? Eh, tadi kau cakap apa? Musim hujan, niaga kurang kan? Sama lah aku, Din. Ha, itu kau nak sewa? Cantik. Ha. Hey, apa selalu muka masam saja? Saya tak jadilah ambil barang untuk masa popia. Hey, kenapa? Tak cukup duit. Nanti duit dah cukup, saya bilang. Itu perkara kecil sajalah. Lu tunggu sekejap, ah. Ha. Orang datang sini niaga sama Wah. Wah kasih ya ini buku. Buku apa ni? Ini buku ah. 35. Ini buku ah. Wah tolong sama lu, lu tolong sama Wah. Faham? Tak fahamlah. Ini buku ah. Lu boleh mari sini beli barang dulu. Ambil saja. Kalau tak cukup duit pun ah, lu ambil dulu. Wah boleh tolong sini. Ya ke? Yang saya tolong uncle macam mana pula? Lu mari sini beli barang ah, sudah kira tolong Wah lo. Ah, tapi ya, lu kalau mau beli barang, you mari kedai uncle asing saja ah. Jangan pergi kedai lain. Faham? Beli-beli. Ah, lagi satu lagi ya. Lu boleh tolong Wah. Apa dia? Nanti lain hari ya, lu sudah jadi itu tauke popia. Lu jangan lupa angka asing tau. Ha. Wah tolong sama lu ah. Saya pun tolong angka asing. Okey, mari mari. Lu mau angka apa barang dulu? Kita tengok. Terima kasih, Uncle. Ma. Ennada? Amma, na jama vaangitama. ஜாமா வாங்க காசு பத்தலன்னு சொன்னே? ஆசிங் அங்கிள் ரொம்ப நல்லவருமா. ஜாமா இப்ப வாங்கிக்கோ, காசு அப்புறமே தான் அவர் தான் சொன்னாரு. அப்ப கடனுக்கு வாங்கிட்டு வந்திருக்கியா? ஆமாவா? ஆமா. ஜாமாவ மொத எடுத்துட்டு காசு அப்புறம் கொடுனா நீ கடனுக்கு தான் ஜாமா வாங்கிட்டு வந்திருக்க. அதே வேலையா இல்ல கூட காசு கட்டணுமா? ஆசிங் அங்கிள் அவரோட புக்ல எழுதிட்டாரு. இருக்கிற வேலைய தான் போட்டாரு. கூட எல்லாம் எதுவும் போடல. உண்மையே தான் சொல்றியா? உண்மையே தான்மா. அவர் எனக்கு உதவி பண்ண மாதிரி நானும் அவருக்கு உதவி பண்ணணும்னு சொன்னாரு. என்ன உதவி? ஜாமான அவர் கடையில் வாங்குறது அவருக்கு பெரிய உதவின்னு சொன்னாருமா. அப்படியா? சரி, கொடு கொடு. இந்த துணி ரெண்டும் எடுத்துருவா. Lama sangat kau mencari. Jumpa dah? Inilah. Baru jumpa ni. Ada apa lama simpan tin ni? Tak berkarat ke? Kau yang keluarkan, kau tengoklah sendiri. Takkan kau tak nampak berkarat ke tidak? Masa Mak simpan dulu, Mak dah sapu minyak. Patutlah. Yalah, kalau tidak, takkan Mak nak simpan.
Tak apalah, Mak. Besok gas beli yang baru je. Ni kan dah ada. Bazir je. Eh, ni, Mak. Mak. Kawan gas kat sekolah. Bapak dia tengah cari sampan yang murah-murah. Nak jual tak? Kau ni lain orang suruh tengok. Sampan ni pula yang kau susahkan. Dia nak buat apa dengan sampan ni? Apa lagi mancinglah tu. Eh, tak payahlah. Sampan ni dah buruk. Alah, pandai dia lah nak betulkan ke apa. Lagipun kalau kita simpan pun, kita tak gunakan. Tak payah. Sampan ni dah buruk. Buatnya karam tengah laut, kita juga nanti rasa bersalah. Buruk dekat mata kita, boleh cat balik, Mak. Yang gas tak boleh tahan ni. Kenangan buruk kita. Sebab ada, sakit hati pun ada. Sebab tu, Gas ingat kita jual je lah. Lagi baik. எனக்கு என்னமோ இந்த ஆசைங்க மேலதான் சந்தேகமா இருக்கு. ஏதோ ஒரு தீப்பு ஹேலா பண்றான் அவன். இப்போ எதுக்கு தேவையில்லாம ஆசைங்க சந்தேகப்பட்டுட்டு இருக்கீங்க? தேவையில்லாமலாம் சந்தேகப்படல. நீயே யோசிச்சு பாரு. அவன் எதுக்காக உமர் கிட்ட பொருள்லாம் முத எடுத்துக்க, அதுக்கப்புறம் காசை கொடுன்னு சொல்லணும். ஏன் அவனுக்கு தெரியாதா? ஒரு சின்ன பையனால எப்படி இதுக்கெல்லாம் காசு கொடுக்க முடியும்? ஒரு வகையில அவன் இப்படி செய்யறதும் சரிதான். ஏன்னு சொல்லு. அவனால காசு கட்ட முடியலன்னு வச்சுக்க, அப்பங்கார நான் தானே காசு கட்டணும். இங்க பாருங்க, ஆசைங்க மனசாரதான் உமருக்கு உதவி பண்ண பாக்குறாரு. நீங்க இப்ப தேவையில்லாம உங்களுக்கு என்ன நோவுது? நோவலம்மா, ஜாக்கிரதையா இருக்கணும்னு சொல்றேன். இது இப்படியே போயிட்டு இருந்துச்சுன்னு வச்சுக்கேன், திடீர்னு இதுக்கெல்லாம் வட்டி எடுத்து வைனா நான் எங்க போறது? நீ உமர் கிட்ட தெளிவா ஒரு விஷயத்த சொல்லிடு. இதுக்கப்புறம் ஆசைங்க கடையில இருந்து எந்த ஒரு பொருளுமே எடுக்க கூடாது. ஆமா ஆமா, நீங்களும் அவனுக்கு எந்த ஒரு உதவியும் செய்ய மாட்டீங்க. உங்க சைக்கிள் தொடக்கூடாது, உங்க காசு எடுக்க கூடாது. இப்ப மத்தவங்க உதவி பண்ணாலும் முடியாது. எதுக்கு இதெல்லாம் சொல்றேன்னு தெரியுமா? இங்க பாருங்க, நீங்க தானே சொன்னீங்க அவன் முயற்சி பண்ணிட்டோன்னு. அதான் அவன் பண்றான்ல, ஏன் இப்ப உங்களுக்கு அது பத்தலையா? சிடா, உனக்கு புரிய மாட்டேது. உங்களுக்கு தான் புரிய மாட்டேங்குது. நீங்க அவனோட அத்தா. நீங்க தான் அவனுக்கு கத்து கொடுக்கணும், புரிய வைக்கணும், ஊக்கம் கொடுக்கணும். நீங்க என்ன அவனுக்கு சரிசமமா நின்னு போட்டி போட்டு இருக்கீங்க? இங்க பாருங்க, உமர் நம்ம பெத்த பிள்ளை, தத்து பிள்ளை மாதிரி நடத்தாதீங்க. Bongkar ni. Bukan nak tolong kemas. Minggu lagi nak raya. Nyerakkan lagi ada. Mak, Mak masih simpan lagi kad raya gas ni yang dulu ni, Mak. Tak ada siapa nak sentuh barang-barang kau, Gas. Ni dah terlanjur kau kemas ni, mana yang tak pakai tu buang jelah. Eh, takkan nak buang, Mak. Ni kenangan hari raya dulu, Mak. Sayang. Buat semak. Selesai lagi kemas. Ikat raya. Istimewa untuk Ghazali. Selamat Hari Raya. Pecah kaca, pecah gelas. Sudah baca, harap balas. Suhaida. Siapa Suhaida ni? Mata air lama ke apa? Tak adalah. Tak adalah apanya. Dulu ke hulu ke hilir, macam Belangkas. Tak adalah konon. Betul lah tu kan? Alah, cerita lamalah. Ini masa sekolah dulu. Yalah, masa maktab guru dulu, dalam maktab guru dulu pun kau masih dengan dia kan? Ha? Ha.
Badan bagus-bagus, tahu-tahu. Tahu-tahu? Tahu-tahu lain pula rancangan Tuhan, kan? Pastinya yang lebih baik. Mak, kenapa Mak cakap macam tu? Pula, cerita lama. Takkan itu pun nak ambil hati? Lama pun. Hailin, Popi orang tadi ini. Oh, Mak. Mak awak tahu buat Popi asal jaga? Karipap. Karipap mak saya sedap tahu. Itu bapa wajal kan? Yang lain tak ada ke? Mak saya masa apa pun sedap. Hari raya, lagi satu minggu kan? Suruhlah mak awak buat kuih raya. Mesti banyak orang beli. Tapi mak saya dah buat popia, karipap. Nak buat kuih lain, penatlah mak saya. Popia berhenti dululah. Sekarang semua orang nak sambut hari raya. Mesti kuih raya lebih laku kan? Betul juga. Kalau popia, orang beli satu dua keping je. Kalau kuih raya, mesti beli banyak-banyak. Lebih banyak untunglah. Pandailah, Wah. Nanti saya tanya dekat mak saya. Kuih apa dia boleh buat? Kuih suji dia pun sedap juga tahu. Oh, ya ke? Ya. Hei, awak jual kad raya? Ya, nak ke? Ini cukup untuk satu kad, Kak. Boleh. Kasih. Yang mana? Ni. Okey. Sekarang ni cuaca sejuk, asyik nak hujan aja. Hari raya nanti jangan hujan sudah. Ni orang ingatkan nanti malam raya bila dah umum rayalah. Kau nak bawa balik Ilmi ni. Nak lepaskan raya dulu ke? Nanti raya kita bawa dia baliklah sini, Mak. Supo nak suruh dia kemas, tolong kemas sikit. Apa sangatlah si Ilmi tu boleh buat. Alah, kat sini pun ada macam-macam benda dia buat. Kau jangan ikutkan sangat perangai si Ghazali tu. Kau yang marahkan dia, Elmi jadi mangsa. Apalah budak ni tahu. Sepatutnya orang yang dah dewasa tu fikir pakai otak. Kan macam tu, Pak. Sebenarnya adik-beradik Su nak kumpul kat rumah mak diorang untuk raya. Patutlah nak bawa balik Elmi. Tu sebab nak Elmi ikut balik sekali. Dia jumpa sepupu-sepupu dia, kan? Tak datang sinilah. Datanglah hari raya. Mestilah datang. Nanti lepas Zohor, kita sampai. Amy ikut sekali, ya? Ikut sekali, kan? Macam ni boleh tak ni? Boleh. Susun ni elok-elok. Tu. Pelan-pelan. Yang kuat-kuat nanti dia berderai. Yang ni macam sumpit sikit je ni. Pula tadi orang nak buat dia kena tekan elok-elok. Masa dalam acuan tu kena tekan kuat-kuat, kena betul-betul tekan dia baru keluar daripada acuan dia cantik. Ha, macam ni ha. Cantik kan? Berapa banyak lagi nak buat ni, Nek? Adalah ni ha, banyak lagi juga. Kenapa? Yaya dah penat ni. Taklah. Kalau Yaya tak penat, Yaya buat sampai habis ya. Eh? Nenek pula penat. Nenek nak lelap sekejap. Ya? Leha ganti ya, Mak. Ini nanti dah habis susun, jemurlah kat luar. Oh. Tolong Ibu. Eh, 我们的股票卖完了? 卖完了。哎，我才刚想拿一个来试。 爸， 什么事？ 为什么你对我妈这样好？ 我有对我妈很好吗？ 有啦， 你给她在我们的店卖亏， 还给了她赊账。 我跟其他人全部都是一样啊。 可是啊， 爸， 你都没有这样子对我， 你从来没有像你教我妈的时候教我。 别人的孩子你就教， 你自己的孩子呢就不教。嗯。
habis semua, ha? Mak, kenapa ni, Mak? Kenapa Nenek? Kenapa apanya? Kan Nenek suruh kau jaga tadi. Mak, minta maaf, Mak. Leha dengan Yaya tertidur. Eh, kenapa ni kecoh-kecoh, Mak? Ya, habis basah dah kuih ni. Mak tak sempat angkat, eh? Saya tak perasan pula hujan. Saya tertidur. Yang suruh jaga pun membuta. Lain kali kalau nak tidur, angkatlah dulu semua ni. Aduh, habis semua. Tak boleh haraplah. Oi, Asing. Ini siapa punya? Siapa letak sini? Ini kuih raya lah. Dunia bini fikirnya tak tahu kah? Anak saya hantar kuih raya. Eh, popiah lah, Asing. Popiah dengan kuih raya lah. Aiyah. Kuih raya apa pula? Asing, awak jangan macam-macam tahu. Saya tak suka apa awak ajar anak saya. Hah? Apa awak fikir tu? Awak ajar dia berhutang kan? Ambil barang dulu bayar kemudian itu kira sama dengan berhutang lah. Awak ingat saya tak tahu apa awak nak buat kah? Oh tengok, lu punya anak pandai lah. Otak dia memang bagus tau. Macam lu lah, pandai ni agak. Wah pun lihat lah, dia macam wah punya anak laki-laki. Sama betul lah. Kecil-kecil lah, sudah pandai fikir. Mau ni agak. Asing, itu anak awak. Ini anak saya. Anak saya ikut cara saya juga. Tak ada berhutang-hutang semua. Ada duit, menyaga. Tak ada duit, terpayar. Sudah. Kalau macam tu, lu kasih dia lui lah. Kasih dia modal niaga lah. Sini tak payah hutang. Eh, hey, Asing. Awak jangan ajar saya macam mana berniaga. Okey, sudahlah, Asing. Tak apa-apa. Awak cakap berapa barang dia ambil kelemarin, saya mau bayar sekarang juga. Nanti you boleh bakar itu buku 35 dia. RM5 sajalah. Betullah, RM5. Tak ada bunga. Hai ya. Awak tak angkat bunga lah. Awak suruh cakap sama Oma. Angkat barang RM5, bayar RM5 saja. Hei. Nah. Mak nak buat baulu ke, Mak? Tak ada. Tengok-tengok je ni, ha. Boleh pakai ke tidak lagi. Nek. Ni Nenek tak buat ketupat ke? Kenapa dikutip daun-daun tu? Kan Nenek dah buang. Mana boleh buat ketupat dengan daun pendek macam tu? Nanti dia jadi kecil-kecil aja. Dah saya isi beras, Nek. Ya. Tapi Nenek tak ada isi penuh-penuh. Ini bukannya buat putu kacang. Kalau isi penuh-penuh, nanti tak cantik ketupatnya. Dahlah putu kacang rosak. Ketupat pula nanti rosak. Mak, nanti Leha buat balik putu kacang tu. Sempat lagi kan untuk raya? Tak payah. Makin Mak tengok putu kacang tu, makin panas nanti. Ibu, kalau Ibu nak buat kuih, Ibu buat kuih bangkit. Ah, kuih tu memang kegemaran Nenek. Ibu punya kuih bangkit pun sedap tu ni. Eh, korang dua beranak ni tak faham bahasa ke? Kan tadi dah cakap, tak payah. Mak, ni lusa nanti Gas nak pergi kaki bukit tau. Nak pergi ambil baju untuk Leha. Mak nak kirim apa-apa? Tak payah. Tapi kenapa baju dia hantar jauh-jauh? Mak kata tak sempat. Tu yang Leha minta tolong Ghazali upah orang lain tu. Dah hujung-hujung ni. Ada ke yang masih sanggup buat? Lusa kan dah petang raya. Dah sibuk, banyak kerja nak dibuat. Alamak. Naik motor sekejap aje, Mak. Mula-mula makcik tu cakap hari ni siap. Tapi tak sempat pula. Tak senonoh atau tidak jadinya nanti. Amy, cepat-cepat tangkap ayam ni. Yang mana satu, Amy? Yang besarlah. Yang besar. Ha, kalau yang kecil nanti kita makan tak cukup. Yang ni, Gai. Yang ni gemuk sikit, Amy. Boleh, boleh, boleh. Tapi nanti siapa yang sembelih? Amy kan dah besar. Amy lah sembelih. Eh, tak naklah. Tak beranilah. Tangkap beranilah. Kalau sembelih, Yayi kena buat. Iyalah, iyalah. Cepat tangkap, tangkap, tangkap. Pandai pun nak ayam. Okey. Jangan terpelas awas. Okay.
Ada muncul tunggu potongan terkak? Suji biskuit lain itu memikir mati gitu ma. Ippo dah na edit bercer kok. Itu kapurna al patu wangu wangga. Malak kala ma orang erkma. Anak dah yaro biit udah beli orang ma biit leh erkang. Suji biskuit memikir mati gitu. Irkalan dah. Orang enal kurit papa. Kandi pa al bandu wangu wangga. Asing angkle na sunare. Suji biskuit rusia erkin dah na sunare. Adu popi ama suji biskuit le. Iprin terjana popi evit itu terpa. சரி அதானே ஆசைங்க பேச்ச கேட்டா இப்படி தான் ஆகும் இப்போதான் இம்மி அளவுக்கு லாபம் கிடைச்சிருக்கு அதுக்குள்ள குவேரைய விக்கிற அளவுக்கு ஆசை வந்திருக்கு இவருக்கு ஐலிங் தம்மா சொன்னா ராயா கிட்ட வந்துட்டதனால குவேரைய நல்ல வியாபாரம் ஆகும்னு பாத்தியாச்சிடா பெத்தவங்க பேச்சலாம் கேக்குறது இல்ல மத்தவங்க பேச்ச தான் கேக்குறான் ஆசைங்கன்றான் ஐலிங்ன்றான் அப்ப ஏன் பேச்சக்கு என்ன மரியாதை நீங்க அவனுக்கு அத்தாவா என்ன பண்ணீங்க நீங்க அவனுக்கு கத்து கொடுக்கல அத மத்தவங்க கத்து கொடுக்கறத அவன் கேக்குறான் ஓஹோ அப்படியா அப்படினா ஒன்னு பண்ண சொல்லு. அவனை பேட்ட ஆசைங்க வீட்லயே தங்கிக்க சொல்லு. அங்க ஆசைங்க இருப்பாங்க, ஐலிங் இருப்பாங்க, அவனுக்கு எல்லாத்தையும் கத்து கொடுப்பாங்க, அவன் ஓஹோன்னு வந்துருவான். எதுக்கு எனக்கு போறதா தெரியல. பசம ஆசைங்க போறதற்கலாம் அவன். என்ன பேசுறீங்க நீங்க? இன்ன என்ன? வியாபாரத்தை பத்தி அவனுக்கு தெரியுமா இல்ல எனக்கு தெரியுமா? நானே எங்க அப்பா பேச்ச கேட்டு தான் வளர்ந்துகிட்டு இருக்கேன். ஆனா இவன் என் பேச்ச கேட்கவே மாட்டறான். என்ன அப்படி அவன் கேக்கல? அவன் நல்ல விஷயம் தான பண்ணிக்கிட்டு இருக்கான். என்ன பண்றான்? Alah macam ni hujan ni mak macam tak berhenti je. Ulah. Tolonglah nanti angkatkan barang-barang jahit mama mak ni. Letakkan atas almari ni. Kang, ya. Atas almari ni? Yalah naik atas. Yalah tempat yang tinggi sikitlah. Takkan ayah boleh naik sampai gini tinggi. Ini hujan tengkujuh. Air pun cepat naik ke bawah tu. Alah, nanti air tu turun lah mak. Eh kau tak nak buat sudahlah mak buat seoranglah. Yalah ayahlah. Atas lemari. Sini, Mak. Tak atas tu, ha. Mari. Tak atas. Tengoklah tu. Yalah, saya letak ni. Tu. Okey. Isma. Ha? Ini mana nak letak? Letak kat mana? Sini, ya? Ha, okey. Nah, saya letak kat atas lah, ya? Ya, ya. Pak, ini lagi, Pak. Ini lagi. Ha. Ini semua ni saya dah cuci dah, Pak. Nanti kotor. Ha, yalah, yalah, yalah. Kita tengok sebelah-belah atas semua. Ha. Ada lagi. Ini lagi. Pak. Ada lagi. Ada, ada. Ha. Ni semua habis basah. Kau ni pun satu kan. Mak suruh kau angkat barang-barang jahitan tu. Takkanlah barang jahitan aja yang kau angkat. Cubalah kau buka mata sikit. Takkanlah mak nak suruh kau buat baru kau buat. Mak, bakul ni dekat mana? Mungkin dia tersembunyi sebab tu gas tak nampak. Kenapa awak tak gantung siap-siap semalam? Ha, kalau gantung siang-siang kan selamat. Nampaknya botaklah. Tingkap mak tahu ni tak berlansir. Gantung jelah. Nanti kering kan juga mak. Memanglah kering. Tapi kalau ada bercapuk-capuk dengan air, nak buat apa? Sayang. Tak apa. Tak apalah sayang. Nanti kita basuh lepas tu kita sidai. என்னாச்சு ஏன் அப்படி கத்திட்டு இருக்க உமாரை பாத்தீங்களா
நான் இப்போதான் தோளில் விட்டுட்டு வரேன். நான் எப்படி அவனை பார்த்துக்க முடியும்? ஏன் உன் கூட தானே இருந்தான். இவன் கடைக்கு போயிட்டு வரும்போது அவன் வீட்டிலேயே இல்லை. இங்க பாருங்க என்ன எழுதி வச்சிருக்கான். பையன் மாதிரி சினி Tada? Ayo, saya marah sama dia lah. Ayo. Kalau dia datang sini, lu bagi tahu ah. Oke, okay, oke. Okay. Ma. Yena ji ma? Ke uwe, ingada pone. Apa pote na rendu? ஒரு கஷ்டமா இருந்துச்சு. ஒரு கஷ்டமும் வேணாம். அத்தா சும்மா தான் அப்படி சொன்னாரு. அதுக்கு இப்படி தான் பண்ணுவியா? அத்தா இங்கம்மா. உன்னை தேடி தான் போயிருக்கிறார். என்ன தேடி போயிருக்காரா? ஏ உமரே, ஏ நீதான் அவன் ஓடிலாம் ஒண்ணும் போல. அவனுக்கு என்னமோ வைத்த வழியா? நீ தானே சொன்ன வாசன் வீட்டுக்கு போயிருப்பானு. அப்பா சொல்லிட்டேன். எங்க மூச்சை நின்றுச்சு தெரியுமா எனக்கு? உண்மையுமே ஆசை வீட்டு போயிட்டான்னு நினைச்சிட்டேன் நான். அப்படிலாம் இல்லப்பா, நான் உங்க பையன்தான். நான் யார் வீட்டுக்கு போக மாட்டேன். Mak, ada apa-apa nak tolong? Tak payah. Aku ingatkan, makin ramai orang dalam rumah ni, makin senang hidup aku. Pun makin leceh. Buat kuih, kuih rosak. Jahit lansir, lansir rosak. Mak, jangan cakap macam itulah. Kalau Leha dengar, kecil hati dia, Mak. Kau tu nak jaga hati bini kau je? Bukanlah macam itu. Kata kau nak pergi ambil baju bini kau. Yalah, nak pergi. Kejap lagi lah, Mak. Ni gas tolong Mak dulu pasang langsir. Ini pun hujan baru je berhenti. Kalau kau nak pergi, baik pergi sekarang. Sebelum hujan lebat tu turun balik. Kau duduk sini pun bukannya senang ke kerja aku. Yalah, Mak. Lepas buka gas pergi. Nanti dah umum raya, kelang kabut lagi. Ni, langsir mana hijau tu eh? Habis? Kau nampak warna lain ke? Hei, lu maya nakal lah. Lu bilang lu punya bapa apa? Mau tinggal sama gua lah? Semalam lu punya bapa datang cari lu lah. Lu tahu ke? Tak adalah. Saya main-main saja. Lepas saya tulis kad,
terus pergi tandas saja. Sama bapa, sama mak. Tak boleh ni macam main-mainnya. Orang tua tu jantung ah, boleh putusnya. Baiklah, saya tak buat lagi ni. Asing nak tutup kedai ke? Aling taklah bilang meh. Kita mau balik kampung satu minggu mah. Oh, kuih saya? Itu pasal wah tunggu lu balik loh. Nah, ini lu punya kuih. Lu angkat pergi jual tempat-tempat lain. Atau ah, you pergi tu rumah jiran-jiran ah, you pergi jerit lah. Makcik, mau beli ke? Pakcik, mau beli ke? Ini macam lah, faham? Boleh jual ke? Hari raya, satu tahun satu kali aja. Mesti orang beli. Pandai ya. Ini kuih ya, mesti ramai orang suka punya. Otak bagus ah. Ini watak Ailing tahu. Otak Ailing? Dia kata jual kuih raya banyak bagus. Sebenarnya saya nak jual popi aja. Ini Ailing cadangan ya? Macam-macam cadangan dia kasih. Dia kata kalau kasih yang kelasing mesti tak nak dengar. Saya pergi dulu yang kelasing. Ghazali dah pergi dah? Baru saja pergi, Mak. Ingatkan dia nak pergi lepas buka puasa. Terawal pula dia pergi. Saja Mak suruh dia pergi awal. Takut nanti kalau pergi lambat, hujan ni makin lebat pula. Betul juga tu kan? Takut dia terkandas kat mana-mana ke? Yang kau tu jangan main air sangat. Kembang kaki tu nanti. Dah naik atas. Dah, pergi naik atas. Radio tu kuatkan sikit. Ah, iyalah. Alah, jauhlah sana sikit, bawa ayamlah. Helmi pun satu. Hujan-hujan pergi berhimpit-himpit dengan ayam tu kenapa? Kan satu badan dah bawa ayam. Hari tu Helmi dengan Yai tangkap dua ekor je, mana cukup. Jauhlah sana sikit, bau busuk nalah. Mana ada busuk? Helmi dah mandi tau, pakai sabun banyak-banyak. Dah. Diam. Ha, Yai nak dengar pengumuman ni besok hari raya ke tidak? Awal bulan Syawal tahun 1389 Hijrah, iaitu hari raya Aidilfitri, jatuh pada Khamis 11 Disember 1969. Dengar tu. Ha. Ah, siaplah. Helmi, Helmi pun kena siap. Ya. Kan nanti ayah nak datang ambil kan? Dah, dia siap. Ghazali tak cakap ke bila dia balik? Tak, Mak. Telefon pun tak dapat. Air boleh masuk dalam rumah kita ke? Kalau hujan tak berhenti-henti macam ni, boleh masuk rumah. Satu kampung? Taklah. Tapi rumah kita yang naik air dulu nanti. Sebab rumah kita tanah rendah. Ma, Helmi mana? Tentang main mercon dengan kawan dia tak? Hujan tengah gini, mana ada orang main mercon? Kejap lagi kan ayah dia datang nak ambil dia balik. Ha? Kalau tak ada, nanti membebel mulut dia. Telinga saya tak boleh tahan tahu tak?
Awak pergilah cari dia. Saya nak masak ni. Masak? Ini kalau air naik terus, nak masak juga? Air naik, bukannya dia tak turun. Lagipun, raya kan sebulan. Kalau besok tak dapat raya, lusa kan boleh raya. Banjir ke tak banjir ke, raya tetap raya. Ah, iyalah, iyalah. Saya cari dia. Pak, langsir itu dah pasang ke belum? Langsir? Alah, langsir boleh tunggulah. Saya cari cucu.